Dalam pada itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menjelaskan kerajaan sedang berusaha untuk menyelesaikan isu pelantikan peguam negara yang baru berikutan penolakan istana negara terhadap cadangan pelantikan peguam kanan Tommy Thomas. Beliau yang enggan mengulas lanjut isu tersebut memberi jaminan penyelesaian akan dibuat menurut Perlembagaan Persekutuan dan lunas undang-undang. Kita buat keputusan sesuatu mengikut undang-undang dan perlembagaan kita yang di-Pertuan Agong bertindak atas nasihat daripada Perdana Menteri. Kita pegang kepada prinsip itu. Terdahulu Tun Dr. Mahathir mempengerusikan mesyuarat Majlis Pengerusi Pakatan Harapan PH Kedah di Seri Mentalun, Alor Setar.